Assalamualaikum. Hai, saya Suryati dari Suryati Homeopati. Berpengalaman lebih 20 tahun dalam membantu merawat pesakit dengan memfokus kepada keseimbangan sistem tubuh. Jadi sistem tubuh yang tidak seimbang mewujudkan berbagai jenis penyakit. Okey, hari ni saya nak bagi tips lah dengan bagaimana buah syurga yang kurma yang kadang-kadang kita tak tahu bagaimana kita nak gunakan dia. Semua buah ni aja wujud banyak terdapat ketika bulan Rejab, Syakban dan Ramadan. Memanglah selalu ramai orang gunakan untuk berbuka puasa kan, orang ambil sebagai ia membuka satu sunnah. Tapi sebenarnya ada banyak sangat kegunaan dia. Okey, saya selalunya menghadapi pesakit-pesakit yang kadang-kadang tak lalu makan, bila di hospital tak lalu makan ataupun selalu letih apa semua kan. Okey, kita suruh satu lagi pelajar-pelajar bagaimana bila mereka ada gastrik dan tak sempat nak makan kan. Jadi selalunya kurma ni banyak khasiat dia. Kalau macam selain daripada bulan Ramadan, kita jarang masyarakat kita kurang ambil benda ni kan, buah ni. Tapi saya sangat mencadangkan lah. Kalau di dalam kereta kita untuk travel, kadang-kadang kita tak sempat lagi nak pergi makan ke apa, makan kurma dulu. Kadang-kadang sebab kurma ni, sebab mental kita ni apabila makan tak kenyang, kita rasa macam kita tak kenyang makan kan. Tapi sebenarnya kurma ni dia memberi energi yang sangat bagus kan. Saya selalunya kalau dalam kereta memang saya akan kurma, dan dari dulu lagi kehidupan kami pun saya memang ada kurma. Okey, saya tanyalah benda ni betul atau tidak saya dapat daripada pembekal kurma yang berada di Bukit Mentajam. Selalu saya akan tanya, kenapa kurma ni berkilat? Dia kata yang ni dia kata dia bubur minyak zaitun. Dia kata kalau kita tak kurma-kurma yang macam yang, kalau saya lebih prefer kurma yang tidak berkilat dan tidak lembik. Sebab kalau yang lembik-lembik tu selalunya dia kata dia bubur gula. Dia dah siap bubur gula lah. Jadi kita tak mahu lah kalau boleh dapat kurma yang ori, walaupun murah, walaupun sekilo RM10, walaupun semua kan, tak apa. Sebab saya ada saya ada beberapa pertanyaan. Kadang-kadang baby, bila sakit saya tanya baby dia, doktor kata kurang gula. Kan, saya kata tahniah lah. Sebab tu tahnik dengan kurma. Nampak tak? Jadi bila dengan kurma dan alhamdulillah lepas dia seimbang. Kita bukan bagi banyak, kita bagi sedikit aja, tu satu. Yang keduanya, selalu kalau pesakit saya tak boleh makan, selalu saya akan sarankan sorry. Sebab kurma ni kita tak perlu makan banyak, kan? Okey, kalau dia boleh, orang yang tak boleh makan, dia memang tak perlu sangat makan, bagi je kurma sebiji, suruh dia makan, paksa dia makan sebiji, dan kita akan nampak dia akan ada energi, dia akan ada tenaga. Bagi sebiji, lepas tu bagi lagi sebiji dalam beberapa jam. Satu hari dapat 3 biji pun dah cukup, insya-Allah. Jadi kalau orang yang sakit, yang tak ada tenaga, jadi kita jangan paksa, kerana dia orang tak nak makan. Tapi kita rasa macam buntu nak bagi makan tu, nak bagi makan ni, kita tanya dia tak nak makan kan. Suruh dia makan kurma. Kita akan nampak hasilnya. Okey, ini satu kisah daripada abang saya sendiri dulu. Dia sakit, abang saya lah, dia sakit jantung dan dia di ward. Dan masa tu dia memang tak perlu makan. Makan kena paksa. Allah, saya kata susahnya. Saya kata kakak ipar saya kata, kau tengoklah abang kau tak nak makan. Dia kata cakap kau je nak. Habis saya pun nak balik kan. Lepas tu saya kata tak nak makan. Lepas tu saya keluar dengan anak dia. Masa tu dah saya nak duduk, saya balik ke bilik saya. Saya nampak ada kedai jual kurma. Saya belikan ajwa yang jumbo tu. Saya kata okey, sebab saya tahu, sebab hospital dia takkan bagi. Sebab abang saya ada kencing manis kan. Sedikit kencing manis, takut gula naik kan. Saya cakap dengan anak dia, saya kata, Man, kamu bagi dekat abah. Dia kata makan kurma ni. Lepas tu memang dia tak ada tenaga, macam tak larat apa semua kan. Lepas tu saya kata bagi sebiji dulu, tengok abah macam mana. Lepas tu bila bagi sebiji tu nampak dia energi, dan saya kata sehingga abah boleh makan. Saya kata bagi 3 biji sehari pun tak apa, sebab kurma ni besar, saya kata kan. Sebab jambu tu besar, saya kata bagi je. Saya kata memang nampak lah. Lepas tu dalam beberapa waktu dia bagi tu, alhamdulillah beberapa hari tu, dan lepas tu dia lalu makan. Yang penting kita jangan paksa dia makan yang benda-benda yang macam nasi ke bubur ke, kadang-kadang yang dia tak lalu nak makan. Jadi kita bagi kurma sahaja. Kan. Lepas tu dengan anak-anak kita yang bagi ada anak-anak kecil kan, bagi dia punya makanan sampingan dia di rumah ni. Kadang-kadang budak-budak suka jajan macam tu kan. Bagi kurma ke kismis ke, bagi kurma.
ajar dia makan kurma kan, kita akan tengok hasil dia macam mana kan. Okey, macam bagi ibu yang bagi saya yang saya pernah kita rasa macam letih, tak larat kan, kadang-kadang kan, cuba rendam kurma. Rendam kurma tak lebih daripada 6 jam. Maksudnya sebelum kita tidur ke minum, kalau kita bangkit awal lah, minum kurma, bangun tu, rendam kurma 3 biji dalam air kosong. Okey Liz, lepas tu minum, bangun minum, makan kurma. Jadi bangun, rendam malam-malam, bangun pagi minum. Dan kita akan tengok macam mana hasil dia. Kita akan rasa lebih bertenaga. Sebab tu air nabis, Rasul pun disebut kan. Air nabis dan lepas tu Rasul kan saya tengok. Rasul pernah berpuasa. Yang ni saya dengar lah. Saya pernah baca. Lepas tu saya dengar Ustaz Khalid Basalamah. Jelas dia menjelaskan. Rasul pernah sebulan, 30 hari tak makan apa kecuali kurma. Yang ni memang saya nampak lah. Bagaimana dia memberi energi. Dan saya pernah cuba masa satu hari tu, apabila saya pernah jumpa kawan saya tu, masa saya pergi conference, saya ada seminar satu hari tu, saya duduk dengan satu orang doktor, seorang doktor pakar, dan dia menggunakan kaedah, kalau tak salah saya apa produk dia. Lepas tu, tapi masa tu kami seminar benda lain lah. Lepas tu saya tengok, dia duduk sebelah saya. Masa tu saya datang lambat. Sebab kami cuma, tempat tu hanya 20 orang je. Jadi saya datang lambat. Sebab saya naik ETS train daripada Ipoh agak lambat. Saya sampai dah bermula. Jadi saya tak ada ruang. Masa-masa dah ada geng, kebetulan kami perempuan tak ramai, saya duduklah sebelah doktor lelaki ni kan, saya duduk. Lepas tu dalam pada tu saya tengok sekejap dia balas WhatsApp apa semua. Saya kata apa yang dia buat sebenarnya ni kan. Saya rasa interested. Lepas tu bila kami dah duduk sekali, jadi makan tengah hari, dia cakap apa dengan saya tahu. Dia kata, you kan makan portion okey, tapi why badan you still big? Dia kata macam itu kan. Saya kata entahlah, saya pun tak tahu, saya pun tak tahu macam mana saya nak bagi reduce myself, saya kata kan. And then saya kata maybe, kita punya genetik, saya kata kat tu kan dia. Dia kata maybe, dia kata macam tu. Lepas tu saya kata apa yang you buat lah? Tak apa, dia kata nanti, dia kata masa petang kopi, dia kata kita sembang. Dan saya tengok memang dia punya, dan dia punya produk tu bagaimana dia dan banyak testimoni yang okey lah kan. Lepas tu saya kata okey, saya kata apa yang you buat ni? Lepas tu dia cerita lah sedikit begitu gini apa sebab okey. Saya kata okey, saya berminat lah, saya kata kan. Lepas tu petang tu saya kata saya jumpa dia, lepas tu tiba-tiba alat dia tak berfungsi. Bila alat dia tak berfungsi, untuk test saya punya kandungan apa benda macam tu lah kan, sampai pagi pun tak okey. Lepas tu saya tengah hari tu saya balik ke bilik, petang tu ke bilik, saya terfikir, kalau dia ada produk yang bagus dan harga dia 2,500 untuk 2 minggu, kan? Lepas tu saya teringat Ustaz Khalid Basalamah, Rasul 30 hari tak makan apa kecuali kurma. Saya kata why not I try kurma kan. Lepas tu saya pun try. Saya try kurma kan. Memang betul. Saya try masa tu dekat Raya Haji, saya try ambil kurma saja. Satu hari mula-mula saya boleh ambil, saya tak makan apa kecuali kurma. Dan memang nampak dia memang bagi energi, dan memang kita nampak dia bagi kita sihat dan nampak, tapi dia bagi turun badan kita yang sangat cepat lah kan. Jadi kawan-kawan saya bising, adik anak saya bising, dia kata Umi, dia kata nanti, dia kata Umi punya badan, dia kata akan jadi crash diet, dia kata kan. Lepas tu saya fikir balik, waktu tak apalah saya kata kan, okey, saya kata tak apa, nanti dia akan jadi crash diet lah macam tu macam ni. Lepas tu saya fikir balik, saya kata kalau Rasul buat macam tu kan. Lepas tu saya try juga sampai 11 hari. Memang betul, kita akan ada energi, dan tanpa makanan apa-apa, insya-Allah kita akan ada energi. Kita ada energi kita, badan kita rasa kuat, badan kita macam biasa, dan tapi air cukup. Saya minum air cukup, saya minum 3 liter ke 4 liter macam tu lah satu hari kan, dan memang energi masa tu. Dan memang kita nampak lah, dan puasa kali ni pun saya lebih banyak kurma lah. Saya tak makan sangat benda-benda yang tu, nasi apa semua, jadi saya ambil kurma dan air kosong. Memang saya nampak dah hari ketiga keempat ni, dah rasa macam hari ketiga ni kita rasa pun okey je, tak ada masalah pun. Kita nampak lah macam mana saya kata, macam mana nak cleanse our body kan. Itu saya punya pandangan lah, dan saya punya pengalaman. Orang lain saya tak tahulah. Jadi saya bukan, kadang-kadang saya kata saya nak challenge diri saya. Sebab Rasul buat, kenapa mesti ada sebab kan. Dan saya selama ni saya memang
Selalu memang saya buat air nabis. Kalau saya rasa saya tak ada energi, saya minum air nabis. Dan dalam kereta saya memang ada kurma. Kadang-kadang kita travel, sebab saya pun orang kampung, orang Johor kan. Jadi kadang-kadang saya tak sempat nak berhenti. Kadang-kadang kita minum, makan kurma. Air kosong, memang kita nampak lah kan. Jadi bagi saya lah, benda-benda macam ni seandainya kalau kita sakit, kita rasa macam ni, ambil kurma. Ambil kurma, sebiji pun tak apa, lepas beberapa jam ambil lagi sebiji sebab kita tak boleh paksa kan nak makan, kita tak lalu. Dan bagi yang mengandung dia sangat bagus. Kalau kita tak lalu, bagi kurma. Sebab kurma adalah memang kita pun tahu, semua orang tahu khasiat dia sangat baik dan merupakan buah syurga yang ada di syurga kan. Okey, jadi ini saja perkongsian saya pagi ni, dan saya minta maaf seandainya ada manfaat, boleh share kan. Lepas tu saya nak tanya rakan-rakan saya di sini, air cukup tak kan? Bulan Ramadan ni memang kita rasa struggle sangat minum air kosong, sebab gula memang tak bagus pun kita tahu kan. Jadi kalau dapat gula daripada kurma, sangat bagus. Saya selalu kalau pesakit saya akan carankan, kadang-kadang saya kata okey stop air sugar, dia orang kata tak boleh, tak ada energi. Saya kata kurma cukup lah, satu hari 3 biji ke apa kan. Jadi untuk membalancekan diri kita lah, insyaAllah. Okey, jadi dapat air cukup, kalau boleh minum air yang cukup, dapatkan kurma, dan kalau boleh elakkan daripada makan makanan yang macam tu lah. Cuba olah. Saya ada satu kawan saya, dia orang Plymouth, England, dan dia memang duduk di sini. Jiran tak apa jauh juga sikit dalam lebih kurang 2 km dari rumah kami. Dia kan memang betul-betul makan dia, kalau dia buat apa kuih ke apa ke, memang dia buat dengan kurma. Saya tengok kan, kuih dia jemput dia kurma. Dia jarang, dia tak ambil gula sangat, dia kata dia banyak kurma. Jadi bagi mereka yang bagi saya lah, nak ada orang yang nak masak ke untuk yang sihat, saya rasa satu tip yang bagus, sediakan makanan macam kuih kurma saja. Maksud untuk kucing manis boleh makan. Jadi kita orang tak risau kan, orang tak risau. Sebab saya tengok kalau saya pergi rumah dia tu, memang dia hidangkan kuih ke apa. Kalau saya nak pergi, dia bagi kurma. Kan, kuih yang kurma. Kadang-kadang saya pelik dia masak kuih scone apa semua kan, scone kurma. Dia masak kurma. Jadi saya tengok air pun macam dia bagi saya dihidang kurma. Saya pergi rumah dia, jarang dia tak bagi benda-benda macam tu. Hai Kamizah, Assalamualaikum. Jadi saya memang nampak lah kan, kalau boleh kita cuba ubah. Okey, pertama kita dapat air kosong untuk sihat. Yang kedua kurma. Kan, kurma pun insya-Allah dia membantu kesihatan kita. Jadi selepas Ramadan ni cuba kita amalkan. Kadang-kadang macam Kamiza yang jahit tak sempat nak makan apa semua kan, letak kurma. Kadang-kadang kita punya mental lah tak tahan kan, kena makan kenapa. Sebenarnya kurma ni bagi energi. Sebab kalau saya dengan suami saya belajar full time kan, dia kata kelas pukul 8 pagi. Lepas tu dia kena naik, dan masa tu dia kena naik bas ke kelas apa semua kan, dia katakan. Lepas tu saya memang bekalkan kurma di beg dia. Memang dia kata makan kurma tengah hari baru jumpa nasi. Kadang-kadang satu hari tak jumpa nasi. Kalau kelas full kata dia tak makan nasi pun. Satu hari makan kurma aja, dia katakan. Tapi memang dia sihat lah. Dan begitu juga pesakit saya yang student-student ni, saya memang pesan kat ibu bapa dia, bekalkan kurma untuk anak-anak, terutama mereka-mereka yang ada masalah gastrik, masalah apa kan. Jadi saya kata itulah, insya-Allah dia membantu, dan alhamdulillah. Yang ni tips yang saya boleh bagi, yang saya boleh kongsikan untuk anda semualah. Jadi sekiranya bermanfaat, tolong share apa semua kan. Jadi sekiranya anda ada masalah ada masalah yang alergi ke, yang mengakibatkan sistem badan yang tak seimbang ke, insya-Allah boleh hubungi saya. Okey, saya minta maaf, dan doa saya semoga Allah bagikan Ramadan kali ini lebih baik, dan semoga amal-amal kita diterima. Okey, assalamualaikum.